Sektor pertanian merupakan tunjang kepada ekonomi negara, sehingga ke hari ini, ia bertambah maju dan sebahagian besarnya adalah berbentuk komersial. Kaedah pertanian pindah dan pertanian sara diri pula semakin berkurangan, kesan daripada pembangunan infrastruktur dan pembangunan tanah. Malaysia terus mengorak langkah dalam membangunkan industri baru seperti bioteknologi dan produk semula jadi yang dihasilkan daripada sumber biologi selaras dengan dasar pembangunan sains dan teknologi. Sekian lama pelbagai keadaan digunakan bagi meningkatkan hasil pertanian yang menjurus pada penggunaan bahan kimia. Namun, ia masih tidak dapat menyelesaikan masalah yang dihadapi dalam bidang ini. Hypotek Sdn Bhd adalah salah sebuah syarikat tempatan yang ditubuhkan pada Mei 2003 yang membuat pengkhususan di dalam bahan pengubah suai dan penyubur tanah berasaskan organik.